Assalamualaikum dan hai. Saya ada jumpa satu barang ni adalah Amazfit T-Rex Pro dengan Amazfit T-Rex. Saya akan menyerahkan barang ini kepada Mr. Poman. Okey. Hari ni kita unboxing Amazfit T-Rex. Biasa dengan T-Rex Pro. Kita nak buka mana dulu ha? Kita buka ni lah, T-Rex. Nampak kotak dah besar kan? Tengok tak tepi. Okey ya. Ni jam fitness. Ya, jam fitness. Dia ada military standard. Ni boleh baca, malas nak baca. Ni semua ada. Ni belakang dia. Okey, jom kita buka. Susah tak ada pula. Okey, hari ni kita buka. Ni baru nak buka. Dalam kotak kosong lagi. Okey, kita tak tepi. Kotak dia cantik oh. Wow. Dalam ni kosong. Move beautifully dia kata. Yang ni yang tidak biasa. Kita tengok tu. Dia nak kata besar sangat tu pun tak ke. Cik dia biasa lah, macam jam G-Shock. Ok, tak apa, ini tak tepi. Ok, tengok dalam dia ni. Ni pun kosong. Bawah dia ni, ini dia rabak lah. Ini ada buku manual, yang ni ada charger dah. Tarik. Manual ni bukan siapa nak baca pun. Ini saja dia. Saja dia macam ni. Aku kata magnetik tapi ya lah kot tak kuat lah kot. Ok, magnet jangan kuat lah tu. Oh, dia kena scan pula. Okey, tak apa, nanti kita set up dulu. Kita buka tepi dulu, minta tepi dulu. Okey, sekarang kita buka yang T-Rex, yang T-Rex Pro. T-Rex Pro ni baru launching lah rasanya, tak sampai sebulan lagi kot. Ini dia ada tu dia, AMOLED display apa semua. Ini sama lebih kurang. Ada approve lah. MC dia ada approve. Buka dia senang. Bukan macam ni. Macam ni. Macam ni saja. Ini semua kita buang. So, ni nak buka dia. Oh, bawah. Ok, kotak kosong sama ke. Dia buang lah.
Ini dia bagi span. Kalau macam tadi kalau dia tak bagi span. Ini dia kecil sikit. Okey, cantik. Okey. Sebelah sini dah dengan charger dah. Wah, packaging dia menarik ni. Kurang macam tadi juga kot. Lebih kurang lah, sama lah. Cuma ada ni belah sini, charger dia ni kat tepi. Belah sini ada punya hukum manual lah. Ni hukum manual. Dalam ni tak ada apa. Dengan ni saya ni yang T-Rex biasa, ni yang T-Rex Pro. Tali dia pun lain sikit. Ni yang Pro, ni yang biasa. Dengan design ni nampak cantik sikit lah. Tali pun nampak cantik, lebih kurang lah tadi dah. Belakang, belakang dia nampak lebih sikit. Dia punya ni macam sensor dia ni. Saya akan buka. Ni sensor dah. Tali dia memang lembut lah. Tapi rasa macam yang biasa yang lagi lembut. Ini macam keras sikit tapi lembut sangat pun tak elok pula. Better yang ni lah kot Pro nya. Okey, mari kita setting dulu. Okey, ni kita dah set up. Ni pun dah tengah cas. Dah setting apa semua. Okey, ni yang Pro nya. Dia boleh slide. Dia boleh dari bawah boleh, dari atas boleh, bawah. Dia macam ni lah. Kita boleh tekan lah. Okey. Sini pun boleh, sini notification. Sebelah sini dia ada macam setting dah. Sini atas. Ini dia ada auto, ada theater, ada macam-macam lah. Ini top slide. Ni top slide ada macam ni lah. Ni yang biasa. Ni T-Rex biasa. Dia punya ni macam ni. Tak banyak sangat. Dia punya ni kalau ini ada 1, 2, 3, 4, 5. Ini ada 6. Beza dia beza dia rasa theater ni lah kot. Ini dia tak boleh, dia slide bawah ke atas dia macam ni. Ini slide dia ada macam benda. Yang ni smooth sikit. Yang ni dia macam lag sikit. Biasa ni dia lag sikit, tengok nampak dia lag. Ya mungkin sebab ini pun dah lama dah. Ni dah rasa dah setahun lebih dah. Ni yang Pro nya. Okay ya. Nanti kita bagi full review.